komen daripada luar mengatakan bahawa kementerian ini begitu aktif, Kementerian Industri Asas Tani begitu aktif. Sebenarnya yang membuatkan masyarakat melihat Kementerian Pertanian ini aktif adalah kerana peranan yang dimainkan oleh media. Tanpa media, tanpa sokongan daripada media, seaktif mana pun kita, tak mungkin masyarakat akan mengetahui apa yang dilakukan oleh kita. Sebab itulah saya percaya kita mesti mempunyai hubungan yang akrab dengan media supaya apa yang mesej yang ingin kita sampaikan akan boleh dibawa oleh media kepada masyarakat dan rakyat seterusnya. Kita di kementerian banyak perkara-perkara yang sedang kita lakukan. Satu perkara yang paling penting yang sedang kita lakukan adalah untuk menukar mindset dan attitude, sikap di kalangan petani, nelayan dan peternak. Dan untuk menukar sikap, attitude, nelayan, petani dan peternak ini bukan satu perkara yang mudah. Kerana mereka telah pun hidup begitu lama dengan budaya yang telah ada ini. Dan untuk menukarkan cara hidup mereka dengan cara yang baru bukan merupakan satu perkara yang mudah. Sebagai contoh, misalnya kita sedang berjihad, berjihad memerangi orang tengah. Berjihad memerangi orang tengah tidak akan berjaya tanpa sokongan daripada nelayan, penternak dan petani misalnya. Kita tidak akan berjaya. Sebagai contoh, saya nak ambil contoh di dalam kes nelayan misalnya. Untuk mengurangkan peranan orang tengah, nelayan kita minta supaya menjual ikan direct kepada Persatuan Nelayan ataupun NIMAT. Tetapi kita tidak boleh paksa nelayan untuk menjual direct kepada Persatuan Nelayan. Mereka masih mempunyai pilihan untuk menjual kepada Persatuan Nelayan ataupun menjual kepada orang tengah. Bermakna kita mesti menukarkan cara hidup mereka. Selama ini berpuluh-puluh tahun, berkurun-kurun mereka hidup dengan bergantung pada orang tengah. Tiba-tiba kita nak tukarkan cara hidup mereka, iaitu dengan menukarkan daripada cara menjual ikan kepada orang tengah kepada Persatuan Nelayan. Ini bukan masa perkara mudah. Begitu juga dengan pesawah dan sebagainya. Jadi untuk menukarkan cara hidup ini, untuk menukarkan mindset ini, bukan satu perkara yang mudah. Dan sebab itulah perlunya media memainkan peranan bersama-sama dengan kementerian untuk kita memberikan kesedaran kepada nelayan, kepada pesawah, kepada penternak supaya kita dapat menukarkan mindset mereka, kita dapat menukarkan cara hidup mereka supaya dapat mereka beralih daripada cara yang lama kepada cara yang baru.